Assalamualaikum. Saya akan menceritakan kembali cerita seram, misteri dan juga sejarah. Terima kasih pada yang sudah subscribe maupun yang hadir. Jika ada kekurangan, saya minta maaf. Kita mulakan dengan solawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama salaita ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. 13 peristiwa yang disaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa Isra dan pesanan malaikat Jibril. Setiap kali tiba tanggal 27 Rejab dalam kalender Islam, umat Islam akan mengingati peristiwa Isra Miraj, peristiwa turunnya malaikat Jibril yang mengiringi perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke langit. Umat Islam sudah arif akan kisah perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis, dan perjalanan Rasulullah dari Masjid Al-Aqsa ke Sidratul Muntaha yang membawa kepada kewajiban solat 5 waktu. Semua perjalanan itu hanya berlaku dalam satu malam. Peristiwa luar biasa yang merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tanda kebesarannya. Namun, kali ini yang ingin kami soroti ialah kisah di sebalik Isra yang bermaksud dibawa berjalan-jalan. Dalam perjalanan, Rasulullah bersama malaikat Jibril bermula dari Masjidil Haram sehingga ke Masjid Al-Aqsa. Baginda telah dipertontonkan dengan 13 peristiwa yang setiap satunya mempunyai makna dan juga pesanan untuk kita hayati. Sebelum memulakan perjalanan, malaikat Jibril telah membedah dada baginda dan hatinya dibersihkan dengan air Zam-Zam. Hatinya diisi semula dengan segala kebaikan, iman dan hikmah sebelum dadanya dicantumkan semula. Selesai dibedah, Allah datangkan sejenis binatang bernama burak untuk ditunggangi Rasulullah. Burak adalah haiwan yang dihasilkan daripada cahaya dan mampu bergerak dalam sekelip mata. Dengan menaiki burak, Rasulullah yang diiringi malaikat Jibril singgah di beberapa tempat, yaitu negeri Taibah atau Madinah, tempat di mana Rasulullah melakukan hijrah. Kemudian di Bukit Tursina, di mana Nabi Musa alaihissalam mendapat wahyu, dan Baitul Laham, yaitu tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Di setiap lokasi persinggahan itu, Rasulullah mengerjakan solat 2 rakaat. Dalam perjalanan Isra ini juga muncul beberapa kejadian yang menjadi pesanan untuk diikuti dan dihayati oleh umat Islam. Ini 13 peristiwa yang disaksikan Rasulullah ketika perjalanan Isra. 1. Melihat kaum yang menanam padi dan sentiasa mendapat hasil tanaman mereka berulang-ulang kali. Berkata malaikat Jibril, itu kaum yang berjihad dan digandakan pahala mereka sebanyak 700 kali ganda, bahkan sehingga gandaan yang lebih banyak. 2. Rasulullah tiba di sebuah tempat yang berbau harum. Disitulah kubur Masyita, pembantu Fir'aun yang dibunuh Fir'aun bersama suami dan anak-anaknya kerana tetap teguh beriman kepada Allah. Berkata malaikat Jibril, itulah balasan buat mereka yang percaya dan berpegang teguh kepada Allah. 3. Rasulullah melihat sekumpulan orang yang memecahkan kepala mereka dengan batu. Setiap kali dipecahkan, kepala mereka akan sembuh kembali sebelum dipecahkan lagi, dan ia sentiasa berulang-ulang. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang berat kepala mereka untuk sujud. 4. Bertemu dengan sekumpulan orang yang hanya menutup kemaluan mereka dengan secebis kain. Mereka dihalau seperti haiwan dan makan bara api.
Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang tidak mengeluarkan zakat harta mereka. Kelima, melihat kaum lelaki dan perempuan yang memakan daging mentah busuk, sedangkan di sisi mereka ada daging yang elok telah dimasak. Berkata malaikat Jibril, itulah lelaki dan wanita yang berzinah, sedangkan mereka masing-masing mempunyai suami ataupun istri. Berenang dalam sungai darah dan dilontar dengan batu. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang makan riba. 7. Bertemu lelaki yang menghimpun seberkas kayu yang tidak terdaya olehnya untuk dipikul, tetapi lelaki itu tetap degil, malah menambahkan lagi jumlah kayu yang hendak dipikulnya. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang gagal memenuhi amanah yang diterimanya, tetapi masih mahu menerima amanah yang lain. 8. Berjumpa satu kaum yang sedang menggunting bibir dan lidah mereka dengan gunting besi. Setiap kali digunting, bibir dan lidah mereka tumbuh semula dan mereka mengguntingkannya lagi. Begitulah berulang-ulang kali. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang suka membuat fitnah dan mengata sesuatu yang dia sendiri tidak melakukannya. 9. Menemui sekumpulan orang yang mencakar wajah dan dada mereka dengan kuku tembaga. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang suka mengumpat, menghina, mencela, dan menjatuhkan maruah orang lain. 10. Melihat seekor lembu jantan yang besar keluar dari lubang sempit. Tetapi apabila lembu itu mahu memasuki semula lubang itu, ia gagal. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang bercakap besar, kemudian menyesal, tetapi penyesalannya sudah terlambat. 11. Datang seorang wanita bersama dulang yang penuh perhiasan, tetapi tidak dipedulikan oleh Rasulullah. Berkata malaikat Jibril, itulah dunia. Jika diberi perhatian kepadanya, nescaya umat Islam akan mengutamakan dunia berbanding akhirat. 12. Datang seorang wanita tua duduk di tengah jalan dan menyuruh Rasulullah berhenti. Sekali lagi Rasulullah tidak menghiraukannya. Berkata malaikat Jibril, itulah orang yang mensia-siakan usianya. 13. Datang seorang perempuan tua yang badannya bongkok 3 dan menahan Rasulullah. Berkata malaikat Jibril, itulah gambaran umur dunia yang sudah tua dan menanti saat kedatangan hari kiamat. 13 peristiwa itu terkandung berbagai nasihat dan panduan untuk umat Islam menjalani kehidupan. Elakkan riba dan zina, patuhi amanah, jangan menghina dan juga menfitnah, berasa bongkak dan jangan lupa membayar zakat. Berjihadlah ke jalan Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa berpegang teguh kepada kepercayaan kepada Allah sebagai Sang Pencipta yang satu. Solat jangan ditinggalkan, utamakan akhirat berbanding dunia. Usia jangan dipersia-siakan kerana dunia sudah sampai ke penghujungnya. Jelas bukan pesanan di sebalik peristiwa yang disaksikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama peristiwa Isra itu. Cerita sampai di sini. Jangan biarkan hidup Anda diselubungi misteri. Teruskan kehidupan. Jadilah yang terbaik untuk diri Anda. Jika ada kesilapan dan juga kekurangan, saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Syukur. Alhamdulillah.